Silakan. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Tan Sri Speaker, terima kasih kepada Timbalan Menteri dan juga tahniahlah kerana disebut oleh Timbalan Menteri tadi Malaysia di antara mendapat di antara 30 buah negara yang terbaik di dalam perkhidmatan kesihatan. Tetapi untuk maklumat Timbalan Menteri, bagaimana yang berlaku di bawah sana, seperti mana yang minggu lepas saya pergi di Hospital Taiping, saya telah ditemui bagaimana ada di kalangan pesakit-pesakit yang dulunya mereka mendapat ubat untuk makan, untuk dimakan, boleh makan selama sebulan, tetapi hanyalah untuk setengah bulan saja atau dua minggu saja. Ini merumitkan mereka, terutamanya yang berada di jauh di pendalaman sana. Jadi persoalan saya, kenapa jadi itu, dan adakah Kementerian Kesihatan telah pun memenuhi bagaimana peruntukan menurut WHO 8% daripada apa GDP ialah diperuntukkan untuk kesihatan, dan sedangkan apa yang berlaku di Malaysia ni lebih kurang 4.6%. Saya minta penjelasan daripada pihak menteri. Terima kasih. Betul, memang saya bersetujulah dengan Yang Berhormat Bukit Gantang, iaitu perbelanjaan kita di Malaysia kelabani dengan banyak negara lain adalah rendah, 4.6%, 4.6% daripada GDP kita. Ini pun termasuk bukan hanya kerajaan, tetapi termasuk juga perbelanjaan oleh pihak swasta, 4.6%. Dalam hal sebenarnya tiap-tiap tahun bajet yang kita terima bertambah, bukan mengurang, bertambah. Tahun lepas kita dapat 23 bilion, tahun ini tambah lagi 2 bilion jadi 25 bilion. Tapi masih kalau ikutnya masih belum mencukupi. Tapi kita cuba jimat-jimat Tuan Ibu Tua. Oleh kerana kos ubat meningkat, tahun lepas kita belanja 2.2 bilion untuk beli ubat saja, tak termasuk lain-lain consumable dan sebagainya. Ubat saja 2.2 bilion dan ubat yang original Tuan Ibu Tua memang mahal. Ubat generik murah sikit. Dan kita cuba untuk alih daripada ubat original kepada ubat generik. Di mana yang ada ubat generik, tapi kita pastikan ubat yang kita beli generik ini ialah yang ada bioequivalent dia sama. Kita cek dulu bioequivalent dia sama dengan original yang kita beli dan gunakan. Dan tuan-tuan dan puan, amalan kita dulu bila kita bagi ubat kepada pesakit yang kronik ini contohnya, bagi sampai 6 bulan. Lepas 3 bulan dia datang balik kata ubat dia rosak, ubat dia hilang dan sebagainya. Jadi ataupun dia kadang dia pergi ke rumah anak dia daripada Bukit Gantang pergi ke Kuala Lumpur, dia tinggal ubat, dia datang ambil 6 bulan lagi. Jadi membazir banyak tu betul. Membazir banyak. Oleh sebab tu kita bagi setengah bulan ataupun sebulan untuk dan dia boleh datang balik. Sekarang ni dah ada kaedah berbagai-bagai, tak perlu tunggu sampai begitu lama di farmasi, hospital, dia boleh pergi buat contohnya drive in. Dia boleh naik kereta, boleh naik motor, boleh naik basikal pun boleh pergi ambil ubat di kaunter farmasi di hospital. Berbagai-bagai cara yang kita buat untuk memudahkan rakyat mendapatkan ubat. Betul. Jadi ini cara kita cuba nak menjimatkan wang kerajaan, betul.